Jom kita bersarapan guys. Menu pagi ini mihun goreng, kari ayam dan sosis goreng. Sedap. Sambal cili balado. Cuma cili balado. Sedap yang, thank you yang. Ikat hanyum. Ikat hanyum. Ya sejuk mas ini. Jadi hujan, sudah lagi hujan. Dari malam kan hujan? Waktu pagi ini dia hujan. Sudah stop lagi. Thank you. Aduh. Heavy breakfast pagi ini. Karena kita pergi kerja. Ada satu tempat waterfall di dalam kebun kita nih. Kita nak pergi kah? Tapi lama sudah tidak pergi tempat tu. Mungkin sudah susah mau jalan tu. Mau tebas dulu. Angkurin mangin. Kejamnya. Ke sana ada udang kecil-kecil. Bukan udang galah ya. Udang kecil. Sejenis udang lah. Udang sungai. Saya tahu nama dia, udang sungai. Tapi dia bukan udang galah. Enak kurang enggak? Enak udang. Ada udang. Super. Enak katanya. Memang. DP breakfast hotel ni ba yan? Ini hotel 10 bintang. Walaupun sejuk, peluh juga. Peluh. Cawan saya semestinya. Bukan seharusnya.
Ada orang tak je malu. Jadi, Ada. Ada yang tahu. Ano tayo? Palangatian ko rin ba yan? Sabihin lang mo naman. tidakkah? Hindi ka kat mendalam ya. Kita Amin di sana sini padi tapi kalah juga. Agin usapon na. Jadi, Ah. sesuai mana sapun. Kalau sebab budak ko rin yung mamikot na. Dia nak tok na limok ya. Tanah sapun nasi ada. Yung makan. May kumanok man ba ko tobi? Mana itu gue? Tetek nurap ni sang na yun. Kan tidak sidang kebiasaan. Kena kita kebiasaan tadi. Kalau nih urap. Kan? Rasanya lah. Ano? Ujung mak dia. Hindi yung teka ukok na ano. Minarahan ang te. Nanti kunan bubuunan. Kung mau tete mata ndak nahan ako. Yurap ayan. Tigok pa yung tawjong lalong kata. Mga alam. Ako po agak kertip. Kertip pa doon. Jadong gue apa?
Pergi kulit telur nak dipalang. Sekali kita beli ayam kan. Sampai malam pun dia makan. Hah? Si dengan itu Kanun. Harry kah? Ang pakcik itu dia. Oh pakcik dia dah. Yang tertua tu. Dia tidur, dia baring pun dia masih pegang ayam lagi. Oh pakcik nan dia. Pakcik ini nak goreng nanti tu. Si Harry sendiri. Hari seletak dia tu. Oh Harry kita. Malam-malam pun makan ayam sampai tidur. Tengah-tengah malam goreng nanti tu. Inilah tu tu. Gelap-gelap lagi makan. Jualan di ni. Ya. Di rumah lo kita berangin guys, tapi peluh juga. Peluh. Berangin. Pagi tadi hujan. Hujan berhenti. Sekarang berhenti sudah. Tapi mendung. Mendung. Malu-malu nih. Saya tengok hari ini macam anytime dia mau nangis. Sedap kuahnya ya. Kenapa tu? Kenyang. Thank you yang. Kan. Thank you Jesus. Terima kasih kerana menonton channel kami. Jangan lupa like, subscribe, and share video kami. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye bye. Thank you guys. Peace yo.